action. Nak kena test suara mic. Tapi kita akan sambung lagi selepas ini dalam wawancara. Wawancara akak korek, akak korek. Tak nampak pun? Kau dah nampak tak? Saya punya live. Nampaklah internet ni, aduh. 50 gig. Apa pasal pula menangis-nangis ni? Okey, assalamualaikum, selamat petang. Share-sharekan live saya hari ni. Siapa pula yang baca doa ni? Tak nampaklah Ira. Aku punya live. Okey, dah nampak. Susah betul punya menjadi jadi artis ni. Okey, dah nampak dah. Macam mana? It was a party. Okay, sharekan dulu live saya hari ni ya. Share. Hari ni kita ada My V ada kat depan lagi tak? Ah, kakak. My V putih ada kat depan. Ah, kita ada stok baru produk My V. Hari ni kita buat harga mampu milik. Ah, share dulu live kita hari ni. Share ke 10 grup eh. Siapa si Chris, si Tos, AKPK, jom join tengok-tengok dulu live kita. Ada kereta yang berkenan, boleh tanya untuk dapatkan kereta-kereta mampu milik keluaran Malaysia, Perdua ataupun keluaran Jepun ya. Jangan minta kereta BMW, tak dapat. Kereta private kita boleh bagilah. Kereta Perdua kita boleh bagilah. Okey, sharekan live saya. Promotion masih diteruskan. Saya pun sedang share ke beberapa grup. Okey. Okay, cuaca hari ni tak berapa baik. Air Malaysia sekarang tengah jelebu. Ha, so kena pakailah topeng-topeng apa yang patut ya. Okey, lokasi kedai kita belakang Shell Taman Greenwood Gombak, sebaris dengan Speed Mart 99. Okey, kita buka daripada pukul 9:30 pagi sampai pukul 7 malam, Isnin sampai Sabtu, Ahad 11 sampai pukul 4. Datanglah beramai-ramai. So kita berikan anda harga mampu milik. Share dulu ya. Saya pun sedang share ni. Sampai grup mencari jodoh pun kita share. Apa ada hal depa kahwin nak pakai kereta kan? Kenalah dapat. Kita kasih viral hari ni kita punya live. Buat yang viral elok-elok je. Jangan tak semenggah, aku tampuk orang. Nak cari kereta apa tu? Kereta apa? Cepat. Hari ni kita ada Produa MyV eh. Produa MyV, siapa nak beli harga mampu milik. Saya nak jual cash hari ni. Cash untuk MyV. 1.3 Auto Ezek 2012. RM19,500 on the road. Untuk Produa MyV. Stok baru masuk. Pisang panas. Okay, last week sis ada buat satu Proton Saga FL warna biru tu. Sekali buat je orang dah datang beli dah. Tadi pagi dah tamprin you all. So you all yang lain bila? Guys, lekas hari ni promotion lagi. Yang nak beli preview harga promosi sekarang 24.5 on the road. Okay, 24.5. Mamat Nazri, hai kakak Jamil. Macam tu lah, kena puji-puji sikit ya. Siapa yang kutuk-kutuk sis tak mau layan, tak dapat diskaun. Cakap-cakap, hari ni kakak cantik, kakak comel. Kau dapatlah diskaun ni, akak bagi nanti 19.5. My V ya. Tengok kakak depan pun dah gelak dah. Sharekan live hari ni dulu. Share ke 10 grup. 10 orang terawal yang share ke 10 grup ni. Akak comel ni nak bagi Tashengo ya. Tashengo nak habiskan stok kita yang ada tu. Untuk as a gift. Walaupun diorang dah tak guna ke dekat tu, you all boleh simpan. Sebab apa kita punya Tashengo tu you all boleh simpan. Kejap sis buka beg Super Azimat Doraemon ni. Okay, sebab dia ada kita punya logo eh. Yang ni macam edition raya. Then kita ada signature yang kita punya company. Apa yang kita ada buat, kita ada
insurance, kita ada Rotech. So kita one stop center. Macam-macam kita ada jual dekat sini eh. Untuk sewa kereta pun ada, nak beli kereta, nak jual saja pun boleh. That's why kad ni kalau tak digunakan lagi di pintu-pintu tol, anda boleh simpan sebagai kenangan. Pernah menang, share dan share live saya ni boleh dapat menang kat Tashenggo eh. Okay, saya pun share dulu. Share dulu siapa yang mencari kereta mampu milik. Nak beli cash, tak mau hutang pun saya ada. Harga serendah RM3,000 ke bawah pun kita ada. Tapi jangan minta kereta cantik-cantik. Kereta dia boleh berjalan lah. Cuma cat kurang cantik, tahun agak lama. Kita jual daripada harga bawah RM3,000 pun ada. Ha, tu dia Abak Mai lah. Siapa yang duk tinggal bahagian utara sana, kita ada cawangan lah di Sungai Dua Batu Works. Sis pun tak tahu apa, sis dah tekan tiba-tiba keluar parti pula ni. Amboi. Tu dia. Okay, sharekan dulu live saya hari ni. Lama tak tengok Hakak live. Ha, one is Akak hari-hari live lah. Tapi bukan lama hang tak online kot. Tapi tak apa, hari ni boleh menang kot. Sharekan dulu live saya ke 10 group. Share ke 10 group. 10 orang yang terawal, kadang-kadang mungkin dia tengok, yang tengok awal pun tak share 10 group. Dia share 2-3 je. Nak menang kena share 10 group. Baru boleh menang. Dan kita select 10 orang yang terawal share. Mungkin yang ending-ending yang share 10 group. Kita tak tahu kan. Okey, jom kita pergi tengok kereta apa yang ada. Tadi saya kata kita ada Prewe 24.5. Kita ada kereta apa nama yang sis sedang buat promotion? Proton Pro 2 Myvi, Pro 2 Myvi. Okey. Cuaca tak baik hari ni, kita nak pakai kita punya topeng keselamatan. Okey. Topeng keselamatan ni agak-agak tak dengar suara tu, boleh komen ya. Doktor gigi nak pergi meneruskan tugas. Okey. Mana itu kereta? Di sana. Okey, ni kita ada Kelisa ya. Pro 2 Kelisa tahun boleh lagi dok ni. Tahun 2003. 2003 kita bagi 11,000. Rimah pakai topeng ni. 11,000. Minat boleh call kita sekarang 0361882222. Warna je yang kurang cantik ya. Tapi kereta boleh jalan lagi. Rimas lah pakai topeng ni. Okey, Robish Batu Works dekat Sungai Dua ya, Sungai Dua Batu Works. Siapa berminat? Mungkin kereta kat sini tak ada yang anda berkenan, dekat sana dekat Batu Works kita ada Vios, kita ada City. Kereta ada juga Prewe, kita ada juga Myvi. Dekat Batu Works kita ada stok untuk kereta-kereta yang saya mention tadi ya. Syarul Azwan, lokasi kedai kita di Taman Greenwood Gombak, belakang Shell, sebaris dengan Spimart. Dan ni kedai apa ni? Two Play. Siapa yang berminat nak cari barang-barang kek, barang-barang rumah, hardware, boleh datang ke Two Place bersebelahan dengan Tai On Motor. Nampak ni? Kedai kita color kuning ya. Kedai kita color kuning. Okey. So kita tengok dulu kita ada kereta apa sini ya. Kita ada BMW X3 78,000 tahun 2013. 2013 kita bagi harga RM78,000 untuk BMW X3. Nampak tu. Okey, X3 siapa berminat? Call kita sekarang 0361882222 atau boleh WhatsApp direct dengan salesman. Okey, siapa berminat nak datang, lokasi kedai kita belakang Shell Taman Greenwood. Okey, nampak kita ada lagi stok baru sini. Altis. Kereta Altis, Toyota Altis 2007. Kita bagi RM20,000 je. Mana nak dapat di musim-musim jerebu ni. Sis buat jualan mampu milik. Okey, ni dia. Kereta Pro 2 Myvi 2012. Okey, siapa nak beli cash? Siapa nak beli cash, kita jual on the road 19,5. Okey, siapa yang berminat boleh datang ke lokasi kedai, boleh datang test drive. Kita bagi anda peluang untuk test drive. Jangan risau.
Okay, Daniel. Daniel Saputra. Subaru saya tak ada lah. Subaru saya tak ada. Kita banyak kereta-kereta mampu milik je. Kereta-kereta Subaru tu mahal sangat. Saya takut tak ada orang nak beli nanti kat sini. Okay, kita ada juga kereta Hyundai Sonata 2007. Murah je. RM13,000 je sis nak jual. Okay, RM13,000 untuk Sonata. Oh, macam mana dia orang pakai topeng ni? Panas ah. Okay, then kita ada Honda Accord 2.4 2009. Kita bagi harga RM42,000. Kita jeling lagi, kita apa ada lagi? Okay, ni Proton Saga FLX. FLX ni tahun 2014, harga RM17,000. Saga FLX warna putih. Warna biru kita dah jual tadi, dah ada yang beli. Okey, lagi kereta mampu milik Proton Savvy 2005, RM4,000 je kita bagi. Nampak harga murah-murah. RM4,000 saya bagi harga. One Den Hilux saya ada single cab. Anda nak tak single cab? Single cab saya ada ya. Okey, lagi. Wajah. Proton Wajah 2008, 1.6 CPS. Auto ni kita nak bagi harga RM11,500. RM11,500 Proton Wajah ya. Key David Altis tadi saya bagi RM20,000 ya. Altis tadi RM20,000 tahun 2007. Mana tadi Altis sebelah Myvi sana? Okey, RM20,000. David untuk Toyota Altis. Ni dia Toyota Altis 2007. Okey, berminat call kita sekarang 0361882222. Atau boleh direct WhatsApp dengan salesman ya. Daniel Saputra, Honda Accord 2.4 tu boleh masuk kredit eh. Masuk kredit sebab dia tahun 2009 tadi. Honda Accord tu tahun 2009. Boleh masuk kredit. Boleh masuk loan lagi ya. Down payment agak tinggi lah. Okay. Then Izora M. Okay, Fairul Khairul. Sis ada Izora Auto eh. Kejap lagi kita pergi tengok sebelah sana. Kita tengok dulu sebelah sini, jajahan sini. Okey, siapa yang sedang mencari Proton Privy nak buat Grab ataupun nak pakai sendiri pun boleh. Saya ada pelbagai color, pelbagai nombor plate. Saya tawarkan harga RM24,500 on the road. Nampak tu. Okey, siapa yang nak beli cash, saya jual harga RM24,500 on the road. Okey, nak masuk bank, nak masuk loan, harga lain. Mungkin anda blacklist, down payment lebih kurang RM3,000 plus-plus lah. Okey, siapa yang tak blacklist boleh bawah RM3,000. Ataupun RM3,000 down payment. Tengok dokumen juga ya. So boleh direct WhatsApp assessment untuk dapatkan lebih info untuk kereta Proton Prevay. Prevay ni turbo ya, 2013, 1.6 auto CFE. Turbo yang ada pedal shift tu. Kereta ni semua kita dah test drive dekat highway, sangat konsisten. Jangan risau ya, tak ada goyang-goyang dia. Melainkan korang tak reti buat kereta, ya goyang ya. Tampat ni mana Rafi? Tampat ini tampat dekat Taman Greenwood Gombak belakang Shell ya. Sebaris dengan Speedmart tu, sebaris kedai kita color yellow. Ingat yellow, ingat Tayon. Nampak tu. Okey, boleh call kita 0361882222 ya. Okey, lagi. Kita tengok lagi. Kita ada Persona. Proton Persona. Nak manual. Nak manual, sis bagi harga RM17,000. 1.6 manual. 2012 ya. 2012, RM17,000 je. Okey, nak auto 2014. Harga RM21,000. Untuk Persona auto ya. Drifter JB. Salam. FD saya tak ada. Sorry, FD saya tak ada. EK2 Convert EK9 saya ada ya. Kamal Muhammad, Camry 2.0. Ya, tadi Camry yang saya tunjukkan tu dia
1.6 Camry saya tadi 1.6 auto. Tu dia. 1.6 auto. 2007 ya, 20,000 je kita bagi harga. 20,000 je. Okey, Ila apa ni? Ila Balkis. Lokasi kedai belakang Shell Taman Greenwood ya. Boleh Waze ataupun Google Maps saja. Dan boleh juga follow dan like kita punya page Tak Yang Motor. Dan boleh juga subscribe kita punya YouTube channel. Tak Yang dah ada YouTube channel guys. Support-support pergi like ya. Pergi tekan notification subscribe. Gitu. Okay, Muzaffar Ahmad, anda blacklist boleh? Saya dekat sini specialist untuk mereka yang blacklist Secret Sitos AKPK ya. Tapi ada terms and condition. Jika anda layak, anda boleh dapat lah. Okey, ni kereta apa lagi? Santa Fe. RM20,000 untuk 2007. Santa Fe. Okey, dan kita ada Ford Ranger White Truck 2015, RM63,000 je kita bagi harga. Okey, dan kita ada Triton 2016, harga saya bagi RM72,000. Okay. Then kita ada juga High Edge 12 seater. Yang ni tahun 97. Tahun lama. Harga pun murah. RM19,000. Okay, RM19,000. Okay, tadi siapa yang cari Izora? Izora, saya ada Izora Auto 2010. Okay, warna putih. Cantik lagi. Kita bagi harga RM20,000. RM20,000 ya. Tengku Ikram, Siti saya tak ada stok, sorry. Kita ada Siti ke? Siti ada Honda City 1.5 VTEC. Okey, ada 2007. 21,000 je Tengku. Tengku berminat boleh WhatsApp assessment ya. Sebab saya tak dapat detect kereta saya tu di mana sekarang, tapi saya memang ada stok untuk City. Baru je masuk tu yang agak bla-bla tu ya. Muhammad Zulkarnain, basic 3003 boleh beli kereta apa yang condition okey, Honda ke? Muhammad Zulkarnain, boleh juga nak beli Honda, boleh Honda Accord tadi tu, ataupun nak beli Prive pun boleh, Persona pun boleh. Gaji 3000 ke atas ni senang, senang sangat ya. Gaji yang tak apa tinggi pun boleh juga, kena grantor. Kita kat sini boleh menjadi consultant you all. Mana yang tak faham macam mana nak apply loan, gaji berapa, boleh call kita dekat office ya. Okey, ni single Hilux. Okey, single Hilux 2011, RM50,000. Toyota Hilux single cab RM50,000 ya. Then apa lagi? Okey, boleh beli cash tak? Hasri boleh. Siapa nak beli cash? Boleh, kita boleh bagi diskaun lagi. Kita boleh bagi diskaun. Kena share dulu live saya hari ni. Anda boleh datang test drive, boleh datang tengok dulu, okey? Then kita ada kereta apa lagi ni? Ni kereta apa ni? Naza. Okey, ni Naza Sorento. Naza Sorento 2011, RM15,000. RM15,000. Naza Sorento. Okey, Nanaka. Zuya, ada Izora. Sini ada Izora ya. Izora ada, Innova ada. Innova sekarang 2000. Ini tahun 2009. Harga RM26,000 je. Kita nak bagi harga RM26,000 untuk Innova 2.0 manual. Okey. Yang ini manual ya. Saya ada 2 biji. Manual, so tak payah berebut lah. Siapa yang ramai yang nakkan Innova, saya ada 2 biji. Izora ada sebiji saja, RM20,000 untuk tahun 2010 auto. Okay, Suraya Uya, wish saya tak ada, sorry. Then basic Muhammad Zulkarnain, anda nak beli kereta apa? Kalau gaji 3000 lebih ni, macam-macam kereta boleh dapat. Cuma kalau anda nak beli kereta 4 wheel, kena 4000 ke 5000 ke atas. Okey.
Umar Mikael, Azia, Azia saya tak ada stok, kita dah jual Azia, sorry. Ambra Meran Vio saya tak ada, saya ada City dengan Accord je. Okay, Vio saya tak ada, Vio saya tak ada stok. Okay, Grand Livina, Syahrul Nizam. Grand Livina saya tak ada stok, kita dah jual. Sekarang stok-stok yang baru masuk, Santa kita ada. Dan kita ada Sorrento, kita ada, okay, kita ada Van High-H RM19,000. Okay, siapa yang nak cari, sedang mencari atau mencari-cari Nissan Van X C22 pun saya ada RM2,800. Kita bagi harga RM20,000 ya. Okay, siapa lagi yang berminat kereta mampu milik, ada pelbagai lagi dekat sini. Mana yang berminat nak kembara, ada kembara. Nak Wira, kita ada Wira RM6,000, kita bagi harga. Siapa yang berminat boleh call kita 0361882222. Lokasi kedai kita belakang Shell Taman Greenwood, sebaris dengan Spimart dan tepi highway saja, tepi jalan je dah boleh nampak. Siapa yang berani berhenti tepi tu bolehlah turun bukit-bukit tepi longkang ni. Dah sampai. Nampak tu? Okey, 4x4 Norman. Norman Mamat. Saya ada 4x4 dekat sini. Ada Ford Ranger White Truck, harga ni RM63,000, 2015. Dan kita ada Triton 2016, RM72,000. Mana satu nak? Ini company Melayu ke? Sekarang ni kempen boykot. Jozil, anda nak boykot, jangan tengok live saya. Keluar, tempat orang cari makan ya. Jangan kacau. Sila-sila keluar. Nanti saya buka lagi satu page untuk bahagian boykot-boykot. Saya sekolahkan balik siapa yang nak boykot ni ya. Okay. Loan kredit. Siapa yang blacklist Secret itu? Saya dekat sini specialist ya. Boleh bantu you all mana yang blacklist. Nak beli kereta, dokumen tak berapa nak ngam, tak berapa nak cukup. Okay, boleh call kita kat office kat sini. Kita boleh consult anda dokumen apa kita perlukan. Okay. Siapa yang nak buat personal loan? Nak buat personal loan, nak beli private cash 24.5 on the road. Okay, kita bagi harga 24.5, so kita boleh uruskan personal loan you all. Okay. Izora, Nana ke nak tengok Izora low down payment. Okay, boleh call kita ya Nana. 0361882222. Sebab Izora saya ni 1.6 auto CPS. Okay, saya bagi harga RM20,000. So Nana nak kat info penuh kereta ni, nak tengok dalam luar macam mana dokumen, apa diperlukan, gaji berapa, perlu grantor ataupun tidak, WhatsApp saja dengan salesman ya. WhatsApp dengan salesman. Nurizam Juahir, wajah tadi saya bagi harga. Okey, wajah tu wajah CPS 2008. Okey, 2008 saya bagi harga RM11,500. RM11,500 untuk Proton wajah 1.6 CPS turbo. Dia dia Proton wajah. So berminat? Siapa tadi nama? Norizam berminat. Call kita sekarang. Boleh dapatkan harga mampu milik. Harga yang saya tawarkan tadi untuk customer live sahaja. Okay, walk-in tak dapat. Customer live je boleh dapat harga tu. Sebab you all je yang tahu apa harga saya beri. Okay. Ada ke Camry 1.6? Muhammad Zarawi ada. Haruslah ada. Tadi saya bagi harga RM20,000. Ni dia. Proton pula. Toyota Camry 1.6. 1.6 ya. 1.6 auto 2007 RM20,000. Yang ni Altis. Toyota Altis. Toyota Altis ya. Muhammad apa ni? Okey, boleh share lagi dengan kawan-kawan anda, boleh invite orang untuk join kita punya live. Okey. Okey, lagi siapa cari Honda City? Honda City. Honda City saya ada stok ya Honda City, tapi diorang tak parking dekat sini. Mungkin diorang pergi basuh. Saya ada Honda City 2007. 2007 kita bagi harga 21,000.
Banyak hari ni diorang pergi basuh kereta. Berapa hari cuti kan, diorang pergi basuh kereta. Ila Balkis, Avanza saya tak ada, sorry. Ravi Tiago, Honda City 2007, saya ada. Ravi boleh call dengan salesman ya, boleh call dengan salesman. Diorang pergi basuh kereta saya tu. Kak depan duduk luar kawasan, boleh ke pinjam kredit? Oh, Kak Dan duduk luar kawasan. Osman, luar kawasan Kek Mano tu. Kek Mano luar kawasan tu. Khabar Kak Dan, Sat. Okay. Luar kawasan Kek Mano. Australia ko, Amerika Selatan ko, Zimbabwe ko, mano. Khabar kan Kak Dan? Okay. Nissan Urban. Mama Agustin, Nissan Urban saya tak adalah. Saya ada Hi-H dengan C22. Hi-H saya ni harga berapa tadi? RM19,000. RM19,000 ya. Nur Nabila, Myvi saya ada, Myvi. Nak beli cash, harga saya bagi RM19,500 on the road. Siapa nak beli cash? Okey, siapa yang tak nak beli cash, nak masuk kredit, harga lain. Ni saya tawarkan harga untuk cash on the road RM19,500. Myvi 1.3 auto tahun 2012. Auto. Cantik lagi warna putih ya. Honda City, Mazam, Honda City saya ada. Honda City saya 2007. Okey, kita bagi harga RM21,000. Okey, Muhammad Syaril. Okey, anda kalau nak beli body je, Prive ni harga dia 20. Budak tu sat lagi aku sumpah mati accident. Tengoklah. Mulut sis ni masin sikit. Okey, Proton Prive nak beli body saja 21.5. Nak beli body yang lain you nak buat sendiri pun saya jual. Kalau anda tak nak saya buatkan inspection apa segala macam, you nak beli sendiri pun saya jual. 21.5. Tak silap saya 21.5. So kita tawarkan siapa yang nak beli cash 24.5. Yelah. Tapi kalau masuk loan bank kredit, harga lain untuk kredit mahal sikit lah sebab dia ada blacklist kan. Blacklist Sikrisitos tu harga dia lain lah. Okay, siapa yang blacklist kena grantor ya. Siapa yang blacklist memang kena grantor. Grantor siapa yang tak ada lesen, tak payah grantor. Tapi dia boleh pinjam lesen mak ayah. Siapa yang belum kahwin lah, yang dah kahwin kena buat joint income secara automatiknya. Okey, Prive saya ada macam-macam color ya. Ada warna hitam. Yang ini sangat-sangat tengah top sekarang ni. Kita tawarkan harga 24.5 cash on the road. 24.5, tak payah pening-pening nak pergi inspection. Kita uruskan harga 24.5. Ati Alia Dio, nak tengok Myvi dengan Viva ada tak? Saya ada Myvi. Mana Myvi? Saya ada Myvi. 19.5 on the road tahun 2012 ya. 1.3 auto. 1.3. Jamal Roslan, Honda Civic saya tak ada. Saya ada Honda Accord. Honda Accord. Nazar, RM5,000 je. Nazar. Nazar mana satu? Sorento ke? Nazar mana satu? Nazar Sorento saya RM15,000 ya. RM15,000. Okey. Dan Vios Kelly, Zuwairi kita tak ada. Faizal Hamli, anda nak loan kedai. Okey, kena tengok anda mengikut terma dan syarat kita tak. Call kita dekat office 0361882222. Okey, boleh dapatkan harga dengan salesman. Private berapa? Muhammad Kashaf, private apa ya? Okey, Muhammad Henry, Innova tadi harga saya bagi RM26,000 ya. Boleh loan lagi, boleh loan lagi ya. Boleh loan lagi tapi masuk kredit lah. Yang ni tahun 2009 kita bagi harga RM26,000. Okey. Then kita ada juga lagi tanah Innova, kita ada Izora. Izora saya bagi harga RM20,000 untuk 2010. Yang ini auto.
Auto. Fatin Abdullah, Suzuki Jimny saya tak berapa nak cun sangat lah di hujung sana. Tak berapa cun sangat. Anda nak ke? Ellie Camry saya tak ada. Yang saya ada tadi Altis ya, Altis. Previ Muhammad Syaril, Previ saya ada 24.5. On the road 24.5. Siapa nak beli cash? Nak buat grab lah apa kan? Kita bagi harga 24.5 on the road. Tak nak buat, tak nak beli cash, tak ada duit tak apa. Boleh buat loan bank ataupun kredit bagi mereka yang blacklist. Okay. Nana ke, anda nak buat loan kedai, boleh WhatsApp dengan salesman saya ya. Salesman kita ada 3 orang, saya ada tinggalkan nombor di atas. Boleh WhatsApp dengan diorang. Faizal Hamali, Innova saya RM26,000. Nur Mamat, ni dia. Kita punya 4x4, kita ada Ford Ranger White Truck 2015. Kita bagi harga RM63,000. Dan kita ada Triton. Triton 2016 harga RM72,000. Honda Civic saya tak ada. Honda, kalau nak cari Honda Civic EK2 Convert, EK9 saya ada. Nak cari kereta convert, EK9 saya ada. Bukan nak hujan. Jerebu. Sini jerebu teruk, tempat you all okey tak? Cuba update saya. Saya pun dah susah nak bernafas ni. Kelisa engku saya ada kelisa RM11,000. Kelisa saya ada. FLX pun saya ada. Kita nak beli kedai Melayu. Bye. Okay, bye-bye. Tapi you all tahu ke, pergi Yuska Melayu, Melayu pun cek kereta kat China. Orang boikot produk, bukan item yang dijual. Live. Ni daripada Two Play, angkat barang. So, siapa nak dapat barang-barang rumah, boleh datang dekat sini, ya. Okay, ni dia kita punya Kelisa 2008. Kelisa 2008 2003 1.0 SE. Kita bagi harga RM11,000. Kereta Kelisa. Gafur Ford Ranger 2.2 saya tak ada. Saya ada 3.2 Gafur. No Mamat, anda nak cari kita punya Ford Ranger bulan-bulan dalam RM1,000 lebih. Assalamualaikum, Datuk. Apa ada berlakon ke? Berlakon. Kita sorting. Okey, ni kita punya Ford Ranger White Truck. 3.2. Bulan-bulan lebih kurang dalam RM1,000 lebih. Down payment RM10,000 plus. Harga kereta RM63,000. Okey, siapa berminat? WhatsApp saya sekarang. 0162616030. Okey, Mama Aiman, Honda City saya ada. Honda City saya ada tapi depa pi basuh, tak tahu mana letak ni depa pi basuh. Depa pi basuh saya punya kereta. Abdul Fatah, Kelisa saya ada. Persona Mama Arul, anda nak manual ke auto? Untuk auto kita bagi RM21,000. Untuk manual murah je RM17,000. Nak manual ke nak auto? Muhammad Azrul. Anda nak manual ke nak auto? Okey. Okey, ni untuk manual 2012. Okey, manual 2012 kita bagi harga RM17,000. Okey, untuk auto harga RM21,000. Okay, wish saya tak ada. Sorry, Ford Ranger. Adik, Ford Ranger saya ada sini. RM63,000 ya. Tahun 2013. 2015. Banyak dah tahun kereta nak ingat ni. Fitman. Wajah saya ada 2008 CPS ya. CPS 2008. 11,500. RM11,500 untuk Proton wajah. Gaji nak tengok serendah berapa, Kak? Okey, Daniel, kalau anda tengok pada kereta, So, kalau biasa you nak ambil, kalau you ambil wajah, basic dalam 1,500, okey.
Okey, kalau anda blacklist kena Grento. Okey, siapa nak ambil Preve? Preve nak masuk kredit ataupun loan bank. Dia punya basic gaji bersih lebih kurang dalam 2000 ke atas lah. Okey, then kena ada Grento. So siapa blacklist kena ada Grento. So ada IC lesen, bank statement 3 bulan, then ada KWSP. Yang tak ada dokumen macam mana? Yang kerja sendiri. Kena ada bank statement 6 bulan, IC driver license, bil air. So bini tak kerja macam mana nak buat joint income? Call kita. Kita ada cara dekat sini ya. Saya tak boleh mention dekat live. You call kita dekat office 0361882222 ataupun WhatsApp terus dengan salesman ya. Tu dia. Mama Azra persona putih. 17,000 warna masih cantik, cun lagi. Okey, van pun saya ada, nak mana 12 seater 19,000 high edge atau anda nak kita punya apa namanya tu? Nissan Venex C22. Nissan Venex C22 tahun 2008. 20,000. Okey, Nissan Venex, nampak tu Nissan Venex. Zul Ira, Mizi Miza, Saga pun saya ada tu, Saga putih, Saga FLX, 17,000, 2014. Okey, Chevy. Chevy ni 4,000. Chevy 4,000. Nampak 4,000. Okey. Preve tu gaji. Amoy celup. Nak celup tepung ke celup kari? Macam-macam ada sini. Okey, Preve gaji bersih 1K boleh ke? 1K tak cukup, kena Grento kurang-kurang 2000. Basic kurang-kurang 2000 Preve kena ada Grento. Holyman BMW saya ada BMW X3. 78,000. 2013 78,000. Okey. Kak Den duk nilai. Nilai boleh lah. Osman, nilai boleh. Ingat duduk Zimbabwe tadi, Zimbabwe tak boleh, dia nak nolong doh. Duduk Negeri Sembilan boleh dia tolong kau. Datang sini telefon kita 30 apa tu nombor. 6188-2222. Telefon je kita. Tahulah dia settlekan dia. Hakimi, 20,000 kita apa dapat? Hakimi, Saga boleh tak? Saga. Saga FLX, 17,000. Okey tak? Anda okey tak? Kalau okey, call kita ya. Call kita. Mama Taufik, Preve saya ada banyak. 24,5. 24,5 on the road cash. 24,5. Okey, Tengku Ikram, Avia saya tak ada, sorry. Innova saya ada, Mama Syaril. Innova saya ada, 26,000 tahun 2000. 2000 berapa tadi? 2000. Alah, banyak sangat ke kereta? Lupa dah. Innova 2009. Tahun 2009 harga 26,000. Itulah. Sis dah banyak sangat nak kena ingat ke kereta tu. Kau nampak ujung ke ujung. Dulu sejarah pun tak ingat macam ni tau. Nasib baiklah sejarah A1. Okey, lagi. Kejap lah sis. Ponet lah Din berjalan. Din ponat berjalan lah. Okey. Take five jap. Azia Binta Comel. Sorry Azia, saya dah jual. Hafiz Ibrahim, Preve saya ada 24,5. On the road, nak beli cash kita ada. Jari tu kena diet sikit. Jari ni nak kena diet. Ini jari nak korek-korek mata orang yang tak nampak tu. BMW. Macam sedap. Macam ANW pula saya baca tu. Holy moly, BMW saya ada X3 78,000 2013. Begini kau, cantik. Osman, nak telefon nombor mana? Nak telefon office pun boleh. Telefon handphone ada 3 kat siko. Nak telefon 016 ada, 017 ada, 011 ada. Nak telefon Den tak? Den bagi nombor telefon Den.
Eddie Rizal, Eddie Rizal pula. Eddie Rizal saya tak ada Bahim, sorry. Aku Abdul Tahap. Tawab, Vio saya tak ada, saya ada Siti. Sekarang saya ada Siti tapi depa pi basuh kereta saya tu tak parking sini. Saya punya Siti 2007 21,000. Dahlah jerbu hot. Siapa yang baik hati tolong hantarkan air ANW ANW. I don't want float. Kancil saya tak ada stok. Kancil kita dah jual last month. Kancil cepat. Sekarang siapa jadi ni? Bro, Suzuki Jimny tu boleh loan tak? Suzuki Jimny tu tak boleh loan. Itu beli cash. Itu tak apa-apa cantik sangat. Saya jual yang cantik-cantik je ni. Yang itu tak cantik dah. Tak mau beli. Vios saya tak ada. Boleh au. Wish ada. Wish pun boleh au. Nazaria boleh au. Kredit EAK je ke? Okay, EAK ni saya ada beberapa panel. Kita ada Aeon. Kita ada EAK. Kita ada Charlize. Kita ada juga MyEG. So, nak masuk kredit ni, kita depends on you punya dokumen macam mana. Mungkin kalau you blacklist sikit-sikit je, kita boleh masuk Aeon ataupun kita boleh masuk Charlize. Tapi, kalau you punya blacklist sangat-sangat teruk, you kena masuk EAK. Mesti, harus EAK. Jadi, dokumen memang kena ikut terma dan syarat. Sangat-sangat straight dan fix. Okay, kalau you rasa you nak pakai kereta, you boleh siapkan dokumen, saya boleh tolong. Tapi kalau tak boleh nak ada dokumen, saya tak boleh tolong. Okay? CRV first model, Syakir, sorry tak ada loan Aeon kredit ke? Wan Syahir pun ada. Tengok pada you punya blacklist. Teruk ke tak teruk? Ataupun kita dekat sini selalu cakap cantik ke tak cantik? You punya blacklist tu. Kalau cantik, kita masuk Aeon. Kalau tak cantik, kita masuk kredit. Navara. Trade-in Navara ambil. Navara kita ambil Aku Haikam. How to pronounce your name? Okay, Navara kita ambil. Private deposit berapa? Okay, is my deal. Biasalah, si sekolah Cina kan? Mestilah pandai cakap Cina. Okay, untuk private, siapa yang blacklist, down payment mesti RM3,000 plus. Okay, siapa yang tak blacklist, boleh down payment RM3,000 ataupun ke bawah. Atau mungkin pun boleh full loan. Depends you punya dokumen, you punya bersih ataupun tak bersih. Okay. Brian Joe betul. Apa yang betul tu? Okay, Kaiser. Proton Inspira. Inspira saya tak ada stock. Sorry, Inspira saya dah sold out. Wira Manual. Saya ada satu Wira Manual RM7,000. Tapi saya tak boleh tunjuk sekarang. Saya timpan store sebab kereta-kereta macam tu. Customer walk in baru saya tunjuk. Okay, RM7,000 Wira Manual. Azhar saya tak ada stock. Hairo, Azhar saya tak ada stock. Van tu jual ke? Van mana? Van yang ini. Okay, yang itu saya jual RM19,000. Okay, Wira Manual saya tak ada. Saya ada Wira Auto SE. Saya jual RM6,000. Zol Ira Sevi saya ada RM4,000. Proton Sevi saya jual harga RM4,000. RM2,500. Dah cakap banyak ni. Ada share tak kita punya live? Saya punya live hari ni kena share ke 10 group baru boleh dapat menang kata Shengo. Saya nak bagi percuma saja share live saya, bukan suruh boycott saya punya bisnes ya. Kita kena betulkan mindset rakyat Malaysia, especially Melayu. Siapa yang berminat boleh datang tengok ke kedai kita ni, lokasi belakang Share Taman Greenwood Gombak, separis dengan Spimart. Okey, kita ada pelbagai jenis kereta, kereta mampu milik. Saya mention kita ada banyak kereta mampu milik. Siapa yang nak beli cash harga serendah RM3,000 pun saya ada. Siapa yang nak beli kereta untuk buat Grab pun kita ada. Previ sekarang sedang promotion 24.5 on the road. Okey, nampaknya kita dah nak masuk asar. Okey, siapa yang cari Previ, saya ada promotion sekarang. Boleh call saya dekat office 03-6188-2222 atau boleh direct WhatsApp dengan salesman. Nak call cari saya dekat office pun boleh. Nama saya Nana. Okey, boleh sharekan, terus sharekan live saya ni. Share ke 10 group. That's J for Ranger. Saya ada RM63,000. Kita bagi harga. Harga yang saya berikan ni untuk customer live je. Jangan habak orang luar. Siapa yang tengok live saya ni, saya bagi harga special. RM63,000 untuk Ford Ranger Y-Truck. Tengok dokumen juga. Okey ke tak okey kan? Azhar saya tak ada 4x4. Saya ada Zainon. Saya ada Ford Ranger Y-Truck dengan... Dan kita ada Triton.
Bagus betul lah saya punya tripod ni. Okey, kita sambung lagi besok di hari besok di waktu yang sama. InsyaAllah kalau tak hujan, saya akan buat live lagi dengan harga lebih mampu milik dengan kereta yang lebih baru. Okey, kita boleh sambung besok lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.